mencari timba si anak dara di bawah sarang burung tempua. Awal bismillah pembuka bicara. Salam sembah untuk semua. Yang dihormati Tuan Pengurusi Majlis, Barisan Hakim Yang Arif lagi bijaksana, guru-guru serta rakan-rakan sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Tak kenal maka tak cinta. Justru itu izinkanlah saya memperkenalkan diri. Nama saya Fatih Amani binti Yusrazi. Saya berumur 12 tahun. Saya bersekolah di Sekolah Kebangsaan Felda Mata Air. Kod sekolah saya ialah RBA 0078. Hobi saya ialah membaca buku dan melayari internet. Manakala cita-cita saya pula ingin menjadi seorang doktor. Dalam video ini, saya berasa amat teruja untuk kongsikan mengenai sebuah buku yang bertajuk Impian Ana. Jom, ayuh kita dengarkan. Buku ini adalah hasil karya penulis wanita yang bernama Disa Azmin. Buku ini telah diterbitkan dan diedarkan pada tahun 2020 oleh Anak Muslim Sendiri Yang Berhad dan diserta oleh percetakan UPL Sendiri Yang Berhad. Buku ini mempunyai 108 halaman muka surat yang terdiri daripada 10 sesi pembab yang menceritakan tentang MP anaknya ingin menjadi seorang puteri Arabia. Buku ini boleh didapati di pasaran dengan harga RM12.90 bagi Semenanjung Malaysia dan RM13.90 bagi Sabah dan Sarawak. Saya memilih buku ini kerana penggunaan bahasanya yang mudah difahami serta olahan ceritanya yang menarik. Ilustrasi dalam buku ini yang berwarna-warni serta disertakan dengan sisipan dialog watak tertentu pada setiap ahlayan ternyata menimbulkan kelainan tersendiri. Terdapat beberapa potongan riwayat hadis di samping ilustrasi kanak-kanak yang amat memikat hati saya sebagai seorang pembaca. Penggunaan font tulisan yang mudah difahami dan sesuai amat dekat di hati pembaca khususnya kanak-kanak. Buku ini menceritakan tentang Ana dan dua orang adiknya, Ibrahim dan Luqman yang merupakan anak yatim. Hidup mereka berubah sejak mereka tinggal di rumah kebajikan Darul Yayah. Di situ berbulanlah episod kehidupan Anna dan adik-adiknya. Berbagai cerita yang menarik yang berlaku sepanjang mereka tinggal di sana. Ana menjadi seorang yang semakin matang, penyayang, baik hati, amanah, bertanggungjawab dan rajin belajar. turut ditunjukkan mengenai watak Ida dan Ina selaku teman baik Ana. Bak kata pepatah Melayu, bagai isi dengan kuku. Begitulah akrabnya persahabatan mereka. Segala rintangan dan halangan mereka tempuhi bersama. Meskipun emosi mereka kadang kala tercuit dengan seribu satu rasa. Sikap keterbukaan dan keikhlasan dalam sahabat telah merungkai segalanya cerita perceritaan bermula semasa mereka mengemas buku di rak. Ana terjumpa mengenai sebuah buku yang menceritakan tentang percutian empat musim. Pada masa inilah Ana membuka rahsia hatinya kepada Ida dan Ina mengenai tiga permintaannya iaitu bermain layang-layang, membina istana pasir dan mengira bintang-bintang di langit pada waktu malam. Hal ini membuat kaedah terfikir tentang Aladdin dan tiga permintaannya. Bagai orang mengantuk di sorong kabantan, Begitulah yang terjadi pada Ana. Ida mendengar perkabaran gembira tentang kakak sepupunya. Kak Jasmine dan Kak Nadia tentang hajat mereka yang ingin berkemah di tepi pantai. Dengan senang hati, Ida mempelawa Ana dan Ina untuk turut menyertai perkemahan itu. Insiden pertama berlaku semasa Aina terlupa membawa biskut penyelamat dan berlari-lari anak kembali ke asrama untuk mengambil biskut itu. Hal ini telah mencetuskan kemarahan Kak Nadia kerana terlewat untuk bergerak ke destinasi. Perjalanan diteruskan dengan seribu satu rasa angkara Kak Jasmine menggunakan jalan alternatif untuk sampai ke destinasi. Perjalanan ini yang sepatutnya memakan masa satu jam menjadi berganda sehingga tiga jam. Rupa-rupanya mereka tersesat di tepi hutan dengan jalan tanah merah. Panik, takut, cemas, gementar mula menghimpit diri. Ana menjadi heroin, menenangkan keadaan dengan menyatakan idea menolak kereta. Perut mereka mula berkeroncong. Mereka membawa keluar bekalan makanan untuk dihidangkan. Nasib tidak menyebelahi Ana. Ayam perak BBQ yang dibawanya tertumpah akibat kakinya tersadu. Kak Nadia sangat marah. Namun, mujurlah ada biskut penyelamat yang dibawanya untuk mendinginkan emosi seterusnya menjadi pelapik perut malam itu. Keesokan harinya, Ida, Ina dan Ana berlari ria di tepi pantai sambil membina istana pasir. Senja berlalu. Malam itu mereka menikmati keindahan bintang di langit. Begitulah indahnya persahabatan mereka. Insiden suspense berlaku lagi. Aina ternampak lembaga hitam dan diikuti oleh bunyi bunyi orang berlari. Ana sangat takut dan tidak berani untuk keluar. Kemah mereka lubuh lalu terlingkup. Aina, Ida dan Aina berjaya menyelamatkan diri. Namun, Kak Jasmin dan Kak Nadia pula hilang. Tiga sahabat itu bergegas mencari Kak Nadia dekat Jasmine dan Kak Jasmin namun gagal. Tiba-tiba hujan turun. Mere mereka kehujanan. Mereka berhenti mencari ketika mereka disapa oleh ahli kumpulan Ibu Uniform itu. Mereka diminta beredar kerana ombak pasang besar akan berlaku tidak lama lagi. Mereka dipindahkan ke pusat pemindahan banjir oleh Puj Azalia, petugas unit beruniform itu. Mereka diminta agar terus berdoa kepada Allah SWT agar dipertemukan dengan Kak Jasmine dan Kak Nadia. Kat atas dia Nadia terselamat. Mereka Kat atas pindah Nadia Memberitahu Tentang apa yang berjadi semalam. Rupa-rupanya Rupa-rupanya Beg mereka diragu oleh lembaga oleh oleh lembaga hitam itu. Lalu bermulalah aksi kejam mengajar sehingga mereka kereta mereka terbabas dan datang empat pokok besar. Tiga sahabat itu bersyukur kerana kerana Kak Zasmin dekat Nadia berselamat. Oleh itu kawan-kawan, Sayangilah adik-beradik dan sahabat kita. Kita mestilah menerima kelebihan mahupun kekurangan sahabat kita. Saya secara peribadi ingin mengajak rakan-rakan untuk turut membaca buku ini. Sekian terima kasih.